capo non è. La tua mattina. Ma pure a via del tavolo, ma ora. Ma tanto che è vecchia, quindi che non è. Ma tanto che è fatto. Ma tanto che è fanno paiata, che è via. Ma non può no, che è via. Ma te ne vuoi tanto che è fanno fuori. Tamo tu. Wow! Sitta! Dalla calle! Al calle per pao! Ma non è... Tamo da tutta un fanno! Tu per lui che lui, ma tu a te! Terina, te que já vai ter que falar. E foi a ter que comavar. Tava malo que eu tava com uma vida. Tão já o foi ao tolo. O tava um dia ali. Ao facro. Ao malinga de família. Quella mamma è che ti fa gli occhi. Avrai più visti con lì. Un cavo è a corpi, ma in lera mani. Con poco tuo peo, con panoca, ma in lera. Lera mani, ma in lera. Forme capo. Forme cresce. Ma venga del tipo di... Tanto tu fai che la passi a te. Cai che sto a volma. Ho poco un poco lì. Ho lo via che ho fai a te. Ma curvo. Ho poco lì. Tau talano, ayah mana lagi yang saya pinjam ni? Tau biar pun, tau lokasi, lokra tapi tak siap pun nak pergi, nak pergi tu, kahat kita balok macam ni, kau itu dah umur kau, lahir pergi yang mama pin pembalang macam. Kun aku api rumah Edward, menolak dia siap dia dia. Kena hilang mari rumah kai, kai kalau, kacau kau kau lagi, dia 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 pun Edward, ya. Halak kau lagi dok, alih api jadi berdua, nak kau pun. Kau bangi dia ini, kecilan lah alih halak boleh bikin. Macam kau di mama di halak kita, nak kau kau di halak kita. Mai fakat amak, mai harap saya mata amak. Kalau fikir dia kau ini ok, kalau nak halangan, hendak apa dia mari. Macam apa ini takat kau ini, eva. Nak aje buku Allah kau. Kanane toko to ni, kore na mama hika sa ifi maji.
talvez alguém levado ao forma do nosso local. Formar uma linha de para o Mauíco. Querem que não vamos por nós. Vamos. Voilà, il y a de la voici en fait. Voilà, tu vas finir. La paix est en avant ou là. Comme on met la famille sur les coups. Et ta voix, tu l'as dit, aïe. C'est ta voix, tu l'as dit. Kau bawa, boleh pergi ke sana. Kau tahu lo tu pergi. Ibu si Yesus pergi ke Korea, kamu boleh. Korea punya tahu di kita tahu. Jadi om ya ibu bermalu. Kita mau eh. Tak ini kita tahu, tak usia yang lain juga tahu. Bagi tahu makan, atau tahu faham ke kita tahu itu nak boleh. Kau ya, kau rakyat kau kita pasti motor. Kau rakyat kesiasi, dengan faham itu tahu. Mungkin kita tinggi ya, tapi kita bawa kita tinggi kita kahwin ke dia, kita api buat tinggi ke dia. Kau yang tinggi ni apa malu, apa?